pening sangat-sangat. Bila masuk ujung bulan saja duit dah habis sebab nak bayar hutang, nak bayar sewa, nak bayar kereta, nak bayar itu, nak bayar ini. Simpanan emergency langsung tak ada. Tekad dalam hati tu nak tolong pasangan, nak kirim duit dekat mak abah dekat kampung. Tapi tak tahu nak mula daripada mana. .com untuk penerangan lanjut.